Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita masuk tajuk kenyaringan dan kelangsingan bunyi. Okey, apa itu kenyaringan bunyi? Okey, kenyaringan bunyi merujuk kepada kekuatan sesuatu bunyi. Okey, kenyaringan adalah kekuatan sesuatu bunyi. Jadi semakin nyaring sesuatu bunyi bermakna semakin kuat bunyi tersebut. Jadi semakin nyaring semakin kuat. Jadi kenyaringan bunyi bergantung kepada amplitude. Okey, amplitude. Apa itu amplitude? Amplitude adalah sesaran maksimum satu titik dari kedudukan keseimbangan apabila gelombang melaluinya. Jadi amplitude gelombang yang besar menghasilkan bunyi yang kuat. Okey, jadi bila sebut bunyi kuat, kita boleh juga sebut sebagai bunyi kenyaringan yang tinggi. Jadi bila kenyaringan tinggi bermaksud amplitude gelombang yang besar. Jadi amplitude gelombang yang kecil menghasilkan bunyi yang lembut. Jadi bila amplitude kecil, bunyinya lembut ataupun bunyi perlahan. Okey, jadi ini kita lihat. Okey, ini bunyi yang perlahan. Okey, amplitude adalah sesaran maksimum daripada kedudukan keseimbangan. Jadi garisan ini merupakan kedudukan keseimbangan dan ini adalah amplitude. Okey, sini ke sini amplitude. Ini amplitude untuk di bahagian bawah. Okey, jadi bila bunyi yang perlahan, amplitudenya kecil. Kalau bunyi yang kuat, amplitudenya lebih besar. Okey, amplitudenya lebih tinggi, lebih besar. Okey. Okey, itu adalah kenyaringan bunyi. Jadi kenyaringan bunyi adalah kekuatan bunyi bergantung kepada amplitude. Okey, sekarang kita lihat pula kelangsingan bunyi. Apa itu kelangsingan bunyi? Okey, kelangsingan bunyi pula digambarkan sebagai ketajaman bunyi. Jadi bila sebut kelangsingan bunyi kita merujuk kepada ketajaman, sama ada bunyi itu bunyi tajam ataupun tak. Jadi kelangsingan bunyi bergantung kepada frekuensi. Okey, apa itu frekuensi? Frekuensi adalah bilangan ayunan yang terjadi dalam masa satu saat. Jadi frekuensi ini diukur dalam unit hertz. Okey, semakin tinggi bunyi frekuensi, semakin tinggi kelangsingan bunyi. Okey. Okey, semakin tinggi kelangsingan bunyi ataupun lebih senang kelangsingan bunyi ini adalah pitch. Okey, pitching. Okey, biasa dengarkan orang sebut pitching lari. Okey, itu adalah kelangsingan bunyi. Jadi bunyi yang tajam, okey, apa itu frekuensi dan kelangsingan? Frekuensi adalah jarak. Okey, berapa banyak ayunan yang dihasilkan dalam masa satu saat. Okey, katakan daripada sini ke sini adalah satu saat. Jadi sama juga sini ke sini juga dalam masa satu saat. Jadi kalau yang ini frekuensinya tinggi. Apa maksudnya frekuensi tinggi? Dia ada banyak ayunan. Satu ayunan, dua, tiga, 4. Okey, ini dalam masa satu saat ada 4 ayunan. Okey, ini pula dalam masa satu saat dia ada 1, 2. Okey, 2 sahaja. Jadi kita kata ini frekuensi lebih tinggi, ini frekuensi rendah. Okey. Jadi bila frekuensi rendah, panjang gelombangnya lebih panjang atau lebih besar. Okey, manakala kalau frekuensi tinggi, panjang gelombang adalah pendek. Apa itu panjang gelombang? Jarak daripada puncak ke puncak. Okey, jarak daripada puncak ke puncak sini. Jadi bila frekuensi di sini tinggi, kita katakan kelangsingan bunyi adalah tinggi. Okey, kelangsingan bunyi adalah tinggi. Okey, bila frekuensi rendah, kita katakan kelangsingan bunyi adalah rendah. Jadi maksudnya bunyi tak tajam. Kalau frekuensi rendah, bunyi tak tajam. Kelangsingan juga rendah. Okey, bila kelangsingan tinggi, bunyi tajam. Okey. Boleh? Okey, macam mana kena ingat? Okey, saya bagi satu tip macam mana nak ingat. Okey, ingat tadi perkataan langsing, kelangsingan. Okey, langsing, kelangsingan dan juga nyaring, kenyaringan. Okey, kalau langsing, apa kamu faham tentang perkataan langsing? Dia kurus. Okey, dia kurus. Jadi bila kurus, okey lihat ni, antara dua ni, okey mana lagi kurus? Okey, ini lagi kurus lah kan? Okey, ini lagi kurus. Okey, berbanding yang ini. Okey, jadi bila dia semakin tinggi, kita katakan bila kita lukis lagi tinggi, dia semakin kurus. Jadi kelangsingan menunjuk kepada graf ini. Okey, graf ini merujuk kepada
frekuensi. Jadi kelangsingan adalah bunyi yang ketajaman bunyi, tajam ke tak tajam. Okey, kalau kenyaringan bunyi, kekuatan bunyi. Okey, kelangsingan bila dia kurus, okey, dia juga bunyi akan jadi lebih tajam. Okey. Okey, hubungan antara kenyaringan dengan amplitude. Apa dia hubungan antara kenyaringan dengan amplitude? Jadi kenyaringan, ingat tadi kenyaringan adalah kekuatan bunyi. Jadi kekuatan bunyi bergantung kepada amplitude. Okey. Kita guna penjana audio Okay, kita guna OSK, osiloskop sinar katot, dan juga pembesar suara. Jadi kita akan lihat perbezaan corak gelombang yang terbentuk pada OSK. Okey, jadi ini adalah penjana isyarat audio yang akan menghasilkan gelombang audio. Okey, ini pembesar suara yang akan mengeluarkan bunyi, dan juga mikrofon untuk mengesan bunyi. Okey, dan OSK ini akan memaparkan bentuk gelombang yang dikesan oleh OSK tadi. Okey, saya salah sebut sikit tadi. Okey, ini bukan tinggi. Okey, sorry, ini bukan tinggi. Jadi langsing tadi, okey, ketinggiannya sama. Kita lihat jika kamu lihat di sini, ketinggiannya adalah sama. Okey, tapi bila dia lebih rapat, dia akan jadi lebih kurus. Okey, bila lebih rapat, dia akan jadi lebih kurus ataupun lebih langsing. Ketinggiannya sama. Tapi bila dia semakin rapat, semakin banyak bilangan frekuensi, katakan ada 8, jadi ini akan jadi lebih dekat, dia akan jadi lebih kurus. Ketinggiannya sama. Untuk kelangsingan bunyi, ketinggiannya sama, tapi dia jadi semakin kurus. Kenapa jadi semakin kurus? Bilangan ayunannya semakin bertambah dalam masa satu saat. Okey, tadi saya salah sebut. Saya ada sebut sikit pasal tinggi tadi. Dia bukan tinggi. Dia bila semakin banyak, dia semakin kurus. Okey, sambung sini. Okey. Okey, jadi bila kita dah buat eksperimen tadi, bila kita dah hasilkan bunyi dan dikesan oleh mikrofon yang disambung kepada OSK. Jadi untuk kenyaringan dan amplitude, bila amplitudenya kecil, gelombangnya jadi macam ni. Okey, ini gelombangnya. Okey, bila amplitudenya kecil, kita akan nampak bentuk macam ni. Okey, bentuk macam ni. Okey, bila gelombang radio itu menghasilkan bunyi yang perlahan, okey, amplitude kecil, kita akan lihat bentuk gelombang macam ni. Okey, jadi kita menunjukkan kenyaringan adalah rendah. Okey, bila kita kuatkan sedikit bunyi, apa yang kita dapat lihat, ketinggian ini jadi semakin tinggi. Okey, ini semakin tinggi. Okey, ini semakin tinggi. Jadi menunjukkan kenyaringan sederhana. Bila kita kuatkan lagi, dia semakin tinggi. Jadi ketinggian gelombang ini menunjukkan amplitude, di mana amplitude menunjukkan kenyaringan. Okey, kalau semakin tinggi, amplitude tinggi, dia bunyi semakin kuat. Okey, semakin nyaring. Okey, kelangsingan pula. Okey, ketinggiannya sama. Okey, kalau kamu lihat bentuk macam ni, okey, menunjukkan frekuensi rendah. Jadi kelangsingan juga rendah. Okey, bila kita tambah nilai frekuensi, apa yang berlaku? Kita akan lihat dia semakin kurus, semakin langsing. Okey, bila kita tambah lagi, kita akan lihat dia semakin langsing lagi. Okey, ketinggiannya tak berubah. Jadi ini merujuk kepada frekuensi dan kelangsingan. Jadi kalau nampak semakin tinggi, itu menunjukkan amplitude ataupun kenyaringan. Kalau nampak semakin kurus, itu menunjuk kepada kelangsingan dan frekuensi. Okey. Jadi kita lihat aplikasi kenyaringan dalam kehidupan. Okey, muka gendang, ini gendang, kita ketuk dengan kuat, maka dia akan bergetar dan menghasilkan bunyi amplitude yang besar. Okey, jadi bunyi nyaring yang kuat dihasilkan. Jadi bunyi nyaring yang sangat tinggi dihasilkan. Jadi bila kita ketuk drum, dia bunyi kuat. Okey, jadi itu maksudnya amplitude. Okey, amplitude yang besar. Okey, bila kita ketuk dengan perlahan, slow sahaja, dia akan menghasilkan bunyi yang perlahan dan bunyi yang lembut. Okey, maksud amplitude yang dihasilkan adalah kecil, dan juga kenyaringan adalah kecil. Okey, kenyaringan yang perlahan. Okey. Okey, ini ada pula kesan Doppler. Okey, kesan Doppler. Jadi kesan Doppler ini, frekuensi bunyi meningkat apabila menghampiri pemerhati dan berkurangan apabila menjauhinya. Okey, dikenali sebagai kesan Doppler. Di kesan Doppler berlaku apabila semua jenis gelombang termasuk gelombang cair dan gelombang air. Jadi kesan Doppler boleh berlaku pada semua jenis gelombang. Okey, apa itu kesan Doppler? Okey, apa itu kesan Doppler? Okey, kita lihat di sini. Okey, contohnya adalah ambulan. Okey, bila ambulan datang,
Okey, bila ambulan, okey ambulan yang dia bunyi siren lah, kalau tak bunyi siren kita tak tahu. Okey, bila bunyi siren, kita akan dengar, semakin dekat, okey kita akan tahu, dia bukan, dengar semakin lama semakin kuat. Kita dengar bila ambulan itu semakin dekat dengan kedudukan kita, kita akan dengar dia semacam bunyi dia semakin bingit. Okey, bingit. Okey, dia bukan bunyi makin kuat, kita boleh dengar dia makin kuat. Dia bunyi dia macam lebih bingit. Okey, lebih bingit. Okey. Kemudian bila ambulan dah melepasi kita, okey kita akan dengar dia macam semakin perlahan gitu sahaja. Okey, dia macam makin lama makin perlahan dan dia perlahan sebab dia jauh dan dia punya uh, kebingitannya pun berkurang. Tapi bila dia semakin dekat kita akan dengar dia dengan bunyi yang sangat bingit. Okey, itu adalah kesan Doppler bila ambulan itu bergerak. Kalau ambulan tak bergerak kita akan dengar sama sahaja. Tapi bila dia bergerak, inilah kesan Doppler berlaku. Jadi bila dia bergerak, okey untuk gelombang, okey ini katakan sumber gelombang. Okey, bila sumber gelombang ini menghasilkan gelombang, dia akan jadi bentuk macam ni. Okey, nak senang lihat bila kamu ada air, okey kamu sentuh permukaan air, kamu akan nampak dia akan bergerak ke luar. Okey, dia akan bergerak. Okey, dan kita nampak gelombang dia macam ni. Okey, ini kalau sumber tak bergerak. Tapi bila sumber bergerak, okey, ambulan ini dia sentiasa mengeluarkan bunyi, kita seperti semakin sentiasa mengetuk air. Okey, jadi bila semakin mengetuk air, okey, pada yang pertama, okey, katakan pertama, dia menghasilkan gelombang. Okey, gelombang yang pertama dia hasilkan di sini. Okey, kemudian bila dia ambulan ini bergerak ke titik sini, okey, dia masih lagi menghasilkan satu jenis gelombang yang baru. Okey, dan gelombang yang hasil pada sini tadi, dia baru saja sampai di sini. Okey, dia baru saja sampai di sini. Jadi, kita dapat lihat di sini, jarak ini semakin dekat. Okey, sepatutnya jarak dia macam ni saja. Okey, jarak macam ni. Tapi bila dia bergerak, jarak antara yang baru dihasilkan dengan sebelum itu, dia jadi semakin dekat. Okey, kalau di belakang dia semakin jauh. Okey. Kalau dia bergerak ke depan lagi, okey, ke depan lagi, dia akan hasilkan lagi. Okey, jadi kita akan lihat dia macam ni. Okey, di gelombang yang di hadapan semakin rapat dan gelombang yang di belakang semakin sama je lah ataupun lebih jauh berbanding gelombang yang di bahagian hadapan. Jadi ini yang kita panggil kesan Doppler. Okey, kesan Doppler. Okey, frekuensi bunyi meningkat apabila frekuensi itu menghampiri pemerhati. Okey, jadi ini dua orang, okey, dia mendengar bunyi dari sumber yang sama tapi pada frekuensi yang berbeza. Jadi bila dia datang daripada sumber yang sama, sepatutnya frekuensi yang sama. Tapi disebabkan objek ini bergerak, frekuensi yang dihasilkan itu akan jadi berbeza. Jadi pada orang yang nampak seperti ambulan ini menghampiri, dia akan dapat frekuensi tinggi. Okey, pada orang yang ambulan ini menjauhi, dia akan dapat pada frekuensi yang rendah. Dan kedua-dua frekuensi ini tak sama dengan frekuensi yang dihasilkan. Ini yang kita panggil kesan Doppler. Okey. Okey, ini juga. Okey, okey. Bunyi yang dihasilkan oleh apa ni? Kapal terbang. Okey. Frekuensi bunyi yang dihasilkan dia dalam frekuensi yang sama setiap masa sebab dia datang dari sumber yang sama. Okey. Jadi kelangsingan bunyi jet yang menghampiri adalah tinggi. Bila jet dekat dengan orang ini, okey, dia hampiri, dia bunyi kelangsingan tinggi. Okey, menghasilkan gelombang frekuensi tinggi. Jadi dia kata jet ini menghasilkan gelombang frekuensi tinggi. Ada dua orang. Okey, dia nak kaji tentang bunyi jet. Jet bergerak dari sini ke sini. Okey, orang ini pula kata, dia kata bunyi jet ini kelangsingan tinggi. Okey, manakala orang ni pula kata kelangsingan bunyi jet berfrekuensi rendah. Yang mana betul, yang mana salah? Kedua-duanya tak salah. Kenapa? Sebab kesan Doppler. Okey, yang kita tahu jet ini menghasilkan frekuensi yang sama sahaja sepanjang masa. Okey, manakala orang yang ini, okey, dia kata jet menghasilkan frekuensi rendah sebab dia dengar kurang bingit berbanding dengan yang di sebelah sini. Okey, jadi ini yang kita panggil kesan Doppler. Okey, jadi itu saja untuk kesan Doppler untuk kenyaringan dan kelangsingan.